untuk tempoh 2-3 tahun kebelakangan ini, trend penagihan dadah di negara kita, dia telah berubah daripada dadah tradisional kepada dadah sintetik. Di mana kalau berdasarkan kemasukan klien ke fasiliti ADK, sama ada di yang dirawat di komuniti atau di institusi, di pusat rawatan narkotik ataupun puspen kita, 60% daripada mereka ni adalah pengguna dadah sintetik. Itu yang berlaku lah. Jadi dengan perkembangan ini, kita bimbanglah dengan keadaan sedemikian. Maka untuk itu, pada tahun ini sempena memperingati Hari Anti Dadah Kebangsaan 2022 ini, kita telah memfokuskan kepada tumpuan kita adalah untuk memperingatkan masyarakat umum bahaya dadah sintetik ni, dan usaha untuk mencegah lebih baik daripada merawatlah.